Selamat datang ke Channel Chong dan hari ini kita akan sambung untuk bahagian kedua bab 9 matematik tingkatan 4 iaitu kita akan fokus kepada subtopik peristiwa bersandar dan tak bersandar atau dalam bahasa Inggeris adalah dipanggil sebagai dependent and independent event. Jadi dalam subtopik ini kita sebenarnya ada tiga bahagian bermula dengan 9.2a iaitu kita nak lihat sama ada satu peristiwa bergabung itu adalah bersandar atau tak bersandar. 9.2b pula kita akan mula kaji tentang rumus untuk penyiraan kebarangkalian peristiwa bergabung ini dan 9.2c itu kita akan menentukan kebarangkalian peristiwa bergabung kita dengan menggunakan rumus yang kita bincangkan dalam 9.2b Disebabkan setiap bahagian tu agak banyak contoh yang perlu dibincangkan jadi saya akan pecahkan lagi kepada beberapa video supaya kita bagi video tidak panjang lebar sangat jadi untuk video ini kita akan bincangkan dahulu aa, ada, apa itu peristiwa bersanda atau tak bersanda. Dan bahagian ni sebenarnya yang paling penting sekali. Jadi mari kita lihat dahulu apa itu peristiwa bersanda dan tak bersanda. Jadi untuk menentukan sama ada satu peristiwa bergabung itu adalah peristiwa bersanda atau tak bersanda, sebenarnya kita hanya lihat adakah peristiwa itu mengganggu peristiwa yang satu lagi. Contohnya di sini kita ada satu peristiwa bergabung dengan dua peristiwa A dan B. Jadi kalau dia bersandar, kita akan nampak peristiwa A itu akan mempengaruhi peristiwa B, iaitu kebarangkalian B itu akan diganggu atau dipengaruhi oleh peristiwa A. Jadi kalau tak bersandar pula, kita akan nampak peristiwa A tidak akan mempengaruhi peristiwa B, maksudnya kebarangkalian B itu berlaku tidak akan berubah apa-apa selepas berlakunya peristiwa A. Jadi untuk lebih jelas ni, kita akan lihat beberapa contoh lah. Jadi contoh pertama ini saya nak anda semua bandingkan dua suyasi ini. Jadi dua suyasi ini adalah bergantung kepada satu kotak P mengandungi tiga kad A, B dan C. Selepas tu kita akan buat dua cabutan. Untuk suyasi yang pertama itu adalah dua kad dipilih tanpa pemulangan selepas cabutan pertama. Jadi di sini kita akan nampak aa, pada cabutan pertama tu kita akan ada tiga kad iaitu A, B atau C. Dan selepas kita punya cabutan pertama, kad ini tidak akan dimasuk balik ke dalam kotak. Maka untuk cabutan kedua tu hanya akan tinggal B dan C sahaja. Jadi nampak tidak cabutan kedua tu sebenarnya adalah sangat dipengaruhi oleh cabutan pertama. Ini sebenarnya adalah satu keadaan dipanggil sebagai peristiwa bersandar. Sebab cabutan kedua tu akan bergantung kepada cabutan yang pertama tu. Kalau kita sudah ambil kad A, maka cabutan kedua tu kita tak nampak lagi A. Jadi, kita nampak kebarangkalian kalian untuk peristiwa uh, cabutan pertama tu, kita akan asalnya adalah 1 per 3. Tapi untuk cabutan kedua tu, kita hanya tinggal 1 per 2 sahaja. Sebab kita hanya tinggal 2 kad di dalam kotak tu. Jadi, ini jelas sekali ini dipanggil sebagai bersanda atau peristiwa bersanda lah. Dan untuk situasi kedua tu, 2 kad dipilih dengan pemulangan selepas cabutan. Jadi untuk cabutan pertama tu kita mungkin dapat A, dapat B atau C. Jadi di sini masing-masingnya kebarangkaliannya adalah 1 per 3 lah. Dan disebabkan kita akan pulangkan kita punya kad pertama ni. Maksudnya cabutan kedua tu kita masih dapat lagi A, B atau C. Jadi kebarangkalian untuk dapat A ni masih lagi adalah 1 per 3. Jadi cabutan kedua tu tidak akan dipengaruhi oleh cabutan yang pertama. Jadi ini dipanggil sebagai tak bersandar. Jadi sangat jelas di sini kita nak lihat adakah aa, untuk peristiwa yang kedua tu akan dipengaruhi oleh peristiwa yang pertama. Kalau dipengaruhi itu dipanggil sebagai bersandar. Kalau tak dipengaruhi itu dipanggil tak bersandar. Jadi mari kita sambung dengan contoh untuk kita lebih teliti dengan peristiwa bersandar dan tak bersandar ini. Jadi contoh di sini adalah saya ambil dari buku teks dan kita akan kaji satu persatu. Kena pasti sama ada peristiwa bergabung di bawah ialah peristiwa bersanda atau peristiwa tak bersanda dan berikan justifikasi anda. Mendapat angka sebanyak dua kali apabila sekeping siling ada di lambung dua kali. Jadi di sini kita perlu fikir secara logik adakah selepas kita lambung kali pertama akan mengganggu atau mempengaruhi lambung yang kedua. Jadi di sini jawapannya adalah tidak. Sebab kenapa? Apabila kita sudah lambung kali pertama, iaitu kemungkinan kita dapat angka atau gambar tu. Yang kedua tu kita masih ada peluang untuk dapat angka dengan gambar. Jadi kebarangkalian kalian di sini masih tetap sama iaitu satu per dua dengan satu per dua sahaja. Jadi kita punya kebahan kalian untuk kali kedua tu adalah kekal sama seperti kali pertama. Jadi di sini ini adalah peristiwa tak bersandar. Jadi untuk justifikasi saya tidak tulis di sini. Saya hanya secara ah, terangkan dengan lisan kerana keberangan kalian untuk mendapatkan angka dalam labungan siling pertama tidak mempengaruhi kebarangkalian kalian mendapat angka dalam labungan siling kedua. Iaitu kebarangkalian kalian kita kekal sama juga iaitu 1 per 2 lah. Jadi kita lihat pula contoh B. Mendapat angka dalam labungan siling adil dan nombor 4 dalam labungan dadu adil. Jadi di sini kita punya uh, gambar raja pokok tu adalah kita dapat angka dengan gambar di mana untuk siling kita dapat angka. Selepas tu kita nak lambungkan kita punya uh, dadu. Jadi dadu itu kita akan ada 1, 2, 3, 4, 5 atau 6. Jadi di sini adakah kita punya dadu itu dipengaruhi oleh kita punya siling? Jadi jawapannya adalah tidak juga. Sebab kenapa? Selepas kita lambungkan kita punya siling, dia tidak akan mempengaruhi atau mengganggu kebarangkalian berlakunya lambungan nombor empat pada dadu kita. Jadi di sini, dia adalah peristiwa tak bersandar juga. Jadi sebenarnya sangat mudah untuk kita kaji adakah peristiwa tu peristiwa bersandar atau tak bersandar. Kita hanya cuma perlu lukiskan kita punya gambar raja pokok dan kita nampak Adakah kebarangkalian untuk peristiwa yang kedua itu dipengaruhi oleh peristiwa yang pertama. Jadi kalau dipengaruhi itu dipanggil sebagai bersanda, kalau tak dipengaruhi itu dipanggil sebagai tak bersanda. Jadi mari kita teruskan dengan contoh C. Jadi contoh C itu adalah mendapat dua batang pen yang berwarna sama apabila dua batang pen di, dikeluarkan satu demi satu dari bekas yang mengandungi tiga batang pen merah dan dua batang pen biru tanpa pemulangan. Ha, jadi di sini kita perlu hati-hati. Di sini adalah tanpa pemulangan. Jadi kita akan ambilkan dua pen. Dalam kita punya kotak tu kita akan ada dua biru dan tiga merah. Jadi di sini kita punya kebang untuk dapatkan aa, kedua ni adalah adakah kita dapat biru atau kita dapat merah. Jadi nak dapatkan biru itu, kita punya peluang untuk dapatnya atau kebarangkalian untuk dapat biru tu adalah 2 per Kenapa lima? Sebab kita ada lima batang pen. Untuk darabat merah itu adalah tiga per lima, iaitu kita ada tiga daripada lima pen. Selepas caputan yang pertama tu, pen itu tidak akan dimasukkan balik ke dalam kotak. Jadi kita akan cabut untuk kali kedua kita dapat biru dengan merah. Kalau pen yang pertama tu dapat biru sudah, yang peluang kita tu dapat biru untuk kali kedua tu dia sudah kurang. Sebab kenapa satu pen tu dikeluarkan makanya hanya tinggal satu per empat sahaja. Nampak tidak kebalang kalian pelakunya peristiwa B tu dah adalah dipengaruhi oleh peristiwa A. Jadi ini adalah panggilnya peristiwa bersanda. Jadi kalau untuk merah pula, diamnya kebang kalian pula jadi tiga ha, perempat. Jadi jumlah itu sudah diganggu. Jadi di sini ini adalah peristiwa bersanda. Kerana kebang kalian mendapat pen merah yang pertama akan mempengaruhi kebang kalian mendapat pen merah yang kedua. Jadi kalau kita lihat merah pun sama juga lah. Kalau kita dah dapat merah untuk kali kedua tu, dia akan kurang jadi 2 per 4 sahaja. Jadi kebarangkaliannya sudah berubah. Kalau dia tak pesanda, kita sepatutnya akan nampak ke kebarangkalian untuk cabutan kedua tu masih kekal 3 per 5 lagi. Ha, jadi begitulah. lah. Di pula kita lihat, dia mendapat dua keping kad yang berhuruf sama apabila dua keping kad dipilih secara rawak daripada kad berlabel dengan huruf B A I K. Satu demi satu dengan pemulangan. Jadi kita lukiskan gambar raja pokok dulu. Okey, untuk yang pertama, cabutan pertama tu kita akan dapat sama ada B A I K. Selepas cabutan pertama tu, kad itu akan dipulangkan atau dimasuk balik ke dalam kotak tersebut. Maka kita ambil B itu akan dapat lagi B A I K lagi. Jadi kalau kita tuliskan kebarangkalian kalian kita, yang dapatkan B untuk cabutan pertama tu adalah 1.4. Kalau kita nak cabut untuk kali kedua, peluang atau kebarangkalian kalian untuk dapatkan B masih kekal lagi 1.4. Maksudnya di sini, kita punya kebarangkalian kalian berlakunya peristiwa kedua tu tidak dipengaruhi oleh peristiwa pertama. Jadi ini adalah peristiwa tak bersandar. Ha, jadi sangat mudah saja untuk kita lihat. Biasanya kita lukiskan kita punya gambar raja aa, pokok ni lebih mudah lah. Selepas tu kita tuliskan kebarang kalian kita. Dan kita lihat adakah kebarang kalian untuk peristiwa kedua tu dipengaruhi oleh peristiwa yang pertama atau tidak. Jadi saya harap semua dapat jelas lah apa itu peristiwa bersanda dengan peristiwa tak bersanda. Jadi begitu saja untuk aa, peristiwa bersanda dan tak bersanda ini. Bahagian ni adalah bahagian yang paling penting untuk 9.2 kerana anda perlu bezakan dahulu sama ada satu peristiwa bergabung tu peristiwa bersandar atau tak bersandar untuk menyelesaikan masalah pada bahagian yang seterusnya. Jadi untuk bahagian lain tu saya akan buat video lagi untuk menerangkannya kerana saya tak mahu video ni panjang lebar. Jadi selepas video ini anda boleh cuba praktiskan diri 9.2A dan juga anda boleh cuba kuis yang saya sediakan dalam buku uol yang ada linknya pada bahagian penerangan. Jadi kalau rasa video Jekucong ni membantu, jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan juga share dengan rakan-rakan. Jadi begitu saja untuk video kali ini. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi.